Azmi kita datang ke kedai Ashley Isham. Oh wow. Ah, ni. Azmi ni baju lelaki the boys. The boys ada the boys. Yes, men. Yes, they have men, of course. Tengok daripada mula. Oh wow. Abang ni dekat Sultan Gate tu. Kau dah solat belum? Memang gate dah lah. Lepas ni pergi isyak, lepas tu terawih dekat Menjadi. Alhamdulillah. Okay, mengumpat. Okay, masuk balik sini. Kita di depan Geylang Serai. Geylang Serai. Masuk dalam ke? Meriah di suasana ni. Azni. Oh wow, Azni. Today is Saturday. We got 2 days holiday. Ni dia Wisma Geylang Serai yang baru. Ni Wisma Geylang Serai yang baru ni. Oh, sana depan. Laju lalu. Jalan ni. Apa khabar? Macam eh, tarik, tarik. Alamak. Ini Tasyana. Saya. Kakak selalu tengok di YouTube. Boleh ke? Hari-hari belajar masak. Terima kasih. Boleh ambil gambar? Boleh. Husband you dah jalan depan dah? Tak apa, dengan hari ini. Sekejap-sekejap. Pada handphone. Okay, terima kasih, Kak. Okay. Semoga sihat. Sama juga, eh. Okay, bye. Yang hari ini masak lontong goreng. Masak kita selalu ini. Itu hari saya tanya masak apa, eh? Masak ikan terubuk, ikan masin terubuk. Ikan terubuk asin. Halo. Masak apa? Masak oh, wow. Ini bukan kedai. Tak ada promo tahun ni tau. Hai, apa khabar? Aku tak gerak-gerak. Apa kawan aku pun dah kat depan. Dah dulu. Ada kat depan. Kami semua kat depan. Panas lah, tak tahan. Haa, itulah panas. Tak apalah, sekali-sekali masuk zona, okey. Manis-manis. Nilai sudah datang ke Singapura ya. Sampai salah-salah kalau saya langsing diri nanti. Saya akan ada video kali ya.
bendera sampai ke harapan peak ground. Lampu di sampai ke atas bumbung. Orange. Okay, kita nak jalan ke Tanjung Kota Kompleks. We're walking towards Tanjung Kota Kompleks. Meriah ni. Okay, sini. Ini daerah makan-makan. Tanjung Kota Kompleks. Makan-makan kat sini, Tanjung Kota Kompleks. Where all the food area are. Mana-mana ada polis jaga keselamatan . The auxiliary police is taking care of the situation. Now we're going towards City Plaza. Kita cari siapa jo? Fatima mau sini. Huh? Nak cari siapa? Ah, ini punya. Halo. Mana? Hey. Mano. Ya Allah. Apa khabar? Baik. I'm at Rizal in Shanghai. Ya ke? Hey, abang-abang Abang-abang. Sungguh seronok sekali dapat keluar dengan kawan-kawan sekali-sekali Hari-hari kerja-kerja betul tak latih? Ya. Yeah. Hari-hari kita bekerja-bekerja ini hari kita keluar je jalan. Tiba-tiba dah sampai City Plaza. Yang lain tu semua kita potong-potong-potong Okay, now we are going to City Plaza pula. Dekat City Plaza, lama panjang berderet bahaya raya ni. Umbrella siapa punya? Oh, umbrella siapa punya? You jaga kedai Fatima? Oh, main mana sini? Oh, kau tahu ni terhubung. Bagi sekali tangan macam mana? Bagi sekali tangan. Inilah kedai ni Fatima Moksin. This crab for your mama. Just the thing on it. Fatima, kita kat kedai engkau. Kau tak ada kat sini. Cari Fatima, Fatima tak ada pula. Dah tak tahu nak aku cari dia, dia tak ada. Dah tak tahu nak cari Fatima, Fatima tak ada. Macam mana? Dengan siapa? Boleh, boleh, boleh. Ah, tu your husband. Ah, meh. Tak payah apa? Tak payah gente mana apa? Kuih kecipun ni kat mana tu? Kita karangkan. Ini dah buat. Jual aja you beli. Satu botol berapa? Satu. $8. Tak payah gente . Satu botol mana botol dia? Siapa nak kena datang . Ha. Krok nampak tu. Ha. Kat City Plaza . Okey. Sekarang kita minum teh tarik dengan cara moden. Ni semua beli kat City Plaza, teh tarik cara moden, okey? Kita pergi gambar kejap. Kita sekarang di kawasan Hick Road. Panasnya dalam ni. Stop naik. Ini dia kedai-kedai di dalam tong . Kedai-kedai dalam tong.
Kita di mana sekarang? Juchak Complex ya. 10:30 malam kedai masih buka eh. Juchak Complex pada pukul 10:30 malam. Hanya di Juchak Complex. Kita sekarang di belakang Wisma Geylang Serai. Ini tempat jalan dia luas sikit. Kemek sini. Tempat main game. Oh, wah, apa khabar? Lama. Ini kedai apa? Iya, kau main bal lawa-lawa bang barang. Alhamdulillah. Kita ke Bazaar Arab Street pula eh. Aduh. Kawalah. Kita sejauh 15 hari kita berpuasa ya. Alhamdulillah.
bang. Berapa you? Dah tahu nak ada you ni. Yelah masalah hari ni tak masak. Oh. Eh, siapa ni? Eh, wow. Oh, wow. Awak jual apa, you? Oh, alamak, jual burger, eh? Oh, tak masak apa burger. Hari ni off lah, cuti. Oh, wow. Kata holiday. Holiday lah kita. Awak jual apa? Apa kan? Burger, ayam special, burger daging special, burger rendang, burger sate, burger dendeng, dancer, dendeng, ya. Oh, wow. Burger my style. Alamak, jangan gitu. Okay, bye. Bye. Ni kat sini ya, tengah tunggu dia petang nanti baru buka sekejap lagi. Sampai kopin dia tengah tunggu. Ada tak beli ayam tu? Ada. Itu ada. Ada. Tu, tu. Habis semua kulit dia. Bulu dia semua dah kena togel. Ah, jalan. Okey. Depan. Okey. Tak. Ayam tu. Lagi nak apa-apa tak? Tak nak. Beli ayam aja. Goreng apa tak nak? Kulit ayam. Kedai air rambut tu kiri. Ini 2 paket. 2 paket. Macam mana 2 paket dia? 2 paket. Berbuka puasa bersama Ratiana di kedai Ratiana Basura Street. Alamak, kulit ayam. No matter how dangerous the chicken skin is, we tetap cekik. Menyesal kemudian. Makan dulu. Regret later. Regret later. Kolesterol or whatever. Don't care. Kalau nak apa? Very shock. Ada kulit ayam. This year $8.50, dia naik 50 sen. Tahun depan $9 lah. Tapi tetap sedap. Jangan marah. Inflation lah. Tengok ni. How much? $9. Sekarang dia buka. Dia gini. You see? Break dia. Siapa kau datang Arab Street tak makan kuih tiam OP ni? Beef OP kuih tiam memang rugi ya. Eh? I think you should ajar macam mana nak buat kuih tiaw ni. Okay. Bye. Terbaik.